Assalamualaikum. Berjumpa lagi di dapur Pakcik SMY. Sekarang ni Pakcik nak buat masak lemak udang dengan nenas. Masak lemak ni dah common. Memang dah berzaman-berzaman yang kita buat. So ni cara Pakcik lah, eh. Sebelum masak lagi, so Pakcik nak try lah sikit Pakcik pula. Kita tengok Pakcik masak macam mana, eh. Bahan dia nanti tengok je lah, sebab Pakcik akan perkenalkan satu-satu nanti. Macam biasa. Jom. Okey, kita mulakan dengan memotong nenas lah. Seterusnya Pakcik akan blender cili padi. Bawang besar 1 biji, ni ada bawang putih. Ha, ni optional lah. Kalau nak siapa nak pakai bawang putih, pakai bawang putih. Ha, lepas tu kunyit, kunyit hidup. Kita blender sekali. Okay, kita dah boleh mula. Pakcik dah dah menyalakan api. Bahan blender tadi terus Pakcik masukkan dalam kuali. Serai yang dah diketul sebatang, asam keping seketing. Okey. Okey, Pakcik tambah air lah. Sebab Pakcik nak masakkan cili ni dengan masakkan cili ni sampai dia masak lah. Ha, sebab Pakcik tak letak dulu santan, cara Pakcik lah, kan. Ha, kalau Pakcik letak santan nanti dia akan pecah minyak. Pakcik tak nak dia pecah minyak. Okay, sekarang ni Pakcik akan masukkan santan pekat ni. Bila kita dah masukkan santan ni, kita dah kena kacau lah, supaya dia jangan pecah minyak. Lepas tu Pakcik ada daun kunyit, Pakcik masukkan sekali daun kunyit. Okey, Pakcik terus mengacau sebab Pakcik tak nak dia pecah minyak, eh. Ha, Pakcik tak suka kalau masak lemak pecah-pecah minyak ni. Dia tak cantik. Okey, Pakcik terus mengacau ni, nampak ni? Ha. Walaupun dia dah mendidih, santan tu masih kekal lagi. Macam kita baru letak santan je. Ha, Pakcik masukkan terus nenas. Loh, stop mazim. Nenas semua dah terjun. Okay. Pakcik kacau. Masa dah ada nenas ni, kita masukkan udang lah. Pakcik pun nenas ni Pakcik tak nak dia terlalu lembik-lembik juga. Last sekali Pakcik akan letakkan apa tu, tomato dengan kacang panjang. Kalau kacang buncis pun boleh. Yang nampak dia hijau-hijau, Pakcik nak dia crunchy-crunchy, tak nak dia terlalu lodoh sangat. Jadi Pakcik tunggu tutup api lah. Ni last, ya. Okey, siap. Garam gula secukupnya rasa. Okey, inilah dia masak lemak udang nenas Pakcik. Pakcik nak rasa sekarang ni. Terus makanlah. Ambil besar sikit. Udang saiz sederhana je Pakcik makan, eh. Okey, Pakcik makan dengan tangan, dah basuh tangan dah. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Kulit dulu. Ya. Dah. Dia kena dengan nasi tu belum sesuai. Sebab dia ada masam, dia ada masin, dia ada manis. Masam tu datang daripada asam keping tadi dengan nenas ni. Manis tu daripada udang. Okay, berjumpa lagi di video-video Pakcik yang akan datang.
Assalamualaikum. Amin. Minum apa, Cik?